اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل وفتعلنا فتوح وفتعل العارفين بك يا رب العالمين ولا حملة ولا قوة إلا بالله العلي العظيم الحمد لله جل الله سبحانه وتعالى سلام وطن سلام رسول الله صلى الله عليه وسلم جبهة لبعض الصحابة والتابعين وقال الله سبحانه وتعالى menerima amalan ibadah kita semua. Moga Allah Subhanahu wa taala menempatkan kita bersama kalangan minal aidin wal faizin wal maqbulin. Kita termasuk dalam kalangan yang diterima oleh Allah Subhanahu wa taala semua amalan ibadahnya dan juga mendapatkan kejayaan <coughs> dan mendapatkan keberuntungan selepas kita melaksanakan ibadah di bulan suci Ramadan sepanjang 30 hari yang lepas lalu kita merayakan hari raya Aidilfitri bersama ahli keluarga kita bergembira selepas kita melaksanakan ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala bergembira kita menjadi hamba-hamba Allah yang taat kepadanya. Itu sebabnya kegembiraan di dalam Islam selalu dikaitkan dengan kejayaan kita selepas melaksanakan ibadah. Jadi hari raya Idul Fitri kita bergembira selepas melaksanakan ibadah puasa. Satu hari lagi nanti kita akan merayakan hari raya Idul Adha di mana kita bergembira selepas menyempurnakan ibadah haji pada bulan Zulhijjah. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Dalam kegembiraan kita menyambut bulan Syawal dan kegembiraan kita menyelesaikan ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala, mari kita melanjutkan perbincangan kita berkenaan dengan bagaimana kita mengenal Allah Subhanahu wa taala menerusi Al Asmaul Husna. Ini yang selalu kita menjadi jadi perbincangan kita setiap bulan insyaAllah Sebagaimana yang telah dibincangkan sebelum ini Kegembiraan dan kebahagiaan tertinggi seorang manusia Adalah apabila dia kenal kepada Tuhan Apabila dia kembali kepada Tuhan Pada masa yang sama Sumber dan punca kerungsingan manusia punca kesusahan hidup manusia, punca kesempitan hidup manusia dan kesempitan hati dan minda manusia adalah apabila kita menjauh daripada Allah Subhanahu wa taala. Itu sebabnya apabila setiap kali para ulama kita tuan-tuan, para ulama kita di salafus saleh, para kalangan tabi'in, orang-orang yang sangat rapat dengan Allah subhanahu wa ta'ala Dan orang-orang yang sangat mengenal agama Islam Dan mengamalkan agama Islam dengan bersungguh-sungguh daripada hati mereka Mereka selalu merasa dan mengetahui Bahawa setiap kali hidup mereka sempit Setiap kali mereka merasakan kesusahan di dalam hidup Setiap kali mereka merasakan kerungsingan minda mereka akan mencoba dan berusaha untuk mencari tahu dan memastikan apa sebenarnya yang tak kena hubungan mereka dengan Allah Subhanahu wa taala. Justru setiap kali mereka merasa ada yang tak kena dengan hidup mereka, misalkan rezeki yang semakin sempit, misalkan hajat yang tidak tercapai, misalkan kesedihan yang tiba-tiba masuk ke dalam hati mereka, mereka akan terus bertanya apa maksiat yang pernah saya lakukan Dan apa sesuatu yang telah membuat Allah murka kepada saya Nah ini yang selalu membuat mereka muhasabah kepada diri mereka sendiri Bahkan ada seorang ulama bernama Fudail Ibn Ayyad Beliau adalah seorang ulama besar di Mekah tuan-tuan Fudail Ibn Ayyad adalah seorang yang sangat saleh, Orang yang sangat besar berilmu di Mekah pada zaman dahulu beliau selalu mengatakan setiap kali saya merasa anak saya tak dengar kata saya setiap kali saya merasa isteri saya tak dengar kata saya susah nak dengar kata saya saya akan merujuk kepada diri dan hati saya apa kira-kira dosa yang pernah saya lakukan sehingga Allah membuat mereka tidak mendengar ucapan saya, tidak patuh kepada saya. Biasanya perkara-perkara tersebut adalah teguran-teguran daripada Allah Subhanahu wa taala. Allah kalau masih sayang kepada hambanya Allah akan menegur kita kalau kita sudah mula menjauh daripada Allah Subhanahu wa taala. Jadi kalau Allah masih sayang kepada seorang hamba, Allah akan tegur hamba tersebut apabila hamba itu menjauh daripada Allah Subhanahu wa taala. Ada sebuah hadis tuan-tuan diriwayatkan oleh Imam Al-Hakim An-Naisaburi Al dalam kitab beliau Al-Mustadrak ala Sahihain. Ada sebuah kitab yang cukup terkenal dan masyhur kitab ini. Pada satu ketika dalam hadis ini diceritakan ada seorang laki-laki sahabat Nabi. Pada satu ketika dia ingin datang berjumpa dengan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam di dalam masjid. Akan tetapi di tengah perjalanan Jadi antara rumah dia dengan masjid Dia mesti melalui sebuah pasar tuan -tuan. Jadi ada pasar lah Kita tahu sendiri pasar itu tempat Ada orang baik, ada yang kurang baik Betul tak? Nah apabila dia melintasi pasar ini Dia berjumpa dengan seorang perempuan Yang dulu pernah menjadi kekasih dia Kalau bahasa kita sekarang adalah ex girlfriend dia lah misalkan ini bahasa orang muda dia. Jadi dia jumpa dengan perempuan ni, dia kenal balik, perempuan pun ke perempuan itu pun tegur dia dalam bahasa kita eh awak jumpa balik lah dah lama kita tak jumpa. Maklumlah tuan-tuan ni kan orang baru masuk Islam betul tak? Ini perempuan dulu pernah ada hubungan dengan dia semasa dia di, di zaman jahiliyah lagi sebelum dia masuk Islam. Nah selepas berjumpa dengan perempuan ni, dia pun sembang-sembang dengan perempuan tu. Sembang-sembang macam macam orang biasa lah, sembang-sembang di tengah jalan, di pasar tu. Lalu tiba masanya mereka berpisah. Perempuan tu pergi ke arah lain, dia pergi ke arah lain. Apabila dia berjalan ni tuan-tuan ke arah lain ni, dia Sikit-sikit masih menoleh ke perempuan tu, jalan berapa langkah menoleh balik tengok perempuan tu. Biasalah tuan-tuan ni baru kan? Ini bukan sahabat Nabi yang rapat-rapat dengan Nabi yang soleh-soleh ni, tak? Ini baru masuk Islam sahabat Nabi ini. Nah, apabila dia berpisah dengan perempuan tu sekali lagi dia melangkah ke arah yang lain, tapi sikit-sikit masih menoleh perempuan tu. Apabila dia sering menoleh perempuan ni, dia pun tak perasan jalan dia, sehingga dia Melanggar sebuah tembok, tuan-tuan dinding. Dia melanggar dinding, muka dia berdarahlah hidung dia, tuan-tuan. Apabila dia berjumpa dengan baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, dia pun cerita perkara itu. Dia pun cerita Rasulullah apa yang berlaku, apa hidung saya luka, kena tadi jumpa dengan perempuan selepas itu dan lain sebagainya. Apa kata Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam? Nabi mengatakan awak ni masih orang baik, Allah masih sayang awak. Allah masih sawa, sayang awak itu sebabnya Allah tegur awak. Betul tak? Kalau Allah masih sayang kita, Allah akan tegur kita. Setiap permasalahan yang kita hadapi di dalam kehidupan ini, anggaplah dia adalah teguran-teguran daripada Allah Subhanahu wa taala. Allah ingin menegur kita, Allah ingin mengejutkan kita Agar kita bangkit daripada kelalaian kita, agar kita bangkit daripada kelupaan dan kealpaan kita, lalu kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi selagi mana kita masih apa namanya? mendapat teguran-teguran tersebut, maknanya kita masih disayang oleh Allah Subhanahu wa taala. Maknanya kita masih ada kedudukan di sisi Allah Subhanahu wa taala. Macam kita juga kan tuan-tuan Kalau kita ada seorang murid Kalau kita ada seorang anak yang kita sayang Kalau dia masih melakukan kesalahan satu dua Kita akan tegur dia Kita akan nasihati dia Kita akan coba untuk memperbaiki dia Walaupun kadang nasihat kita Pahit untuk didengar Kadang teguran kita tu Tidak sedap untuk didengar Tapi tujuannya adalah sayang kepada dia. Betul, tak kita ingin agar dia kembali menjadi anak ataupun murid yang baik. Sebaliknya, apabila seorang manusia, apabila seorang manusia nih, sudah melakukan banyak maksiat, sudah melakukan banyak kesalahan, tapi pada masa yang sama kita boleh nampak hidup dia oke-oke okay -okay saja. Pada masa yang sama kita nampak macam rizki dia makin bertambah saja. Dia orang yang jahat, dia sering ambil hak orang lain, dia sering merampas hak orang lain, dia tidak melaksanakan hak Allah Subhanahu Wa Taala, selalu mengabaikan hukum hakam Allah Subhanahu Wa Taala, tidak melaksanakan kewajipan dia sebagai seorang Muslim. Tapi pada masa yang sama kita nampak hidup dia okey saja tu Ustaz Sihat saja Bahkan badan dia makin hari makin gemuk saja Makin besar saja Betul tak? Rizki dia pun Masya Allah Ustaz Makin hari makin bertambah saja Ah, Semalam baru beli rumah di sini Sekarang sudah beli villa di tempat yang lain Kereta ganti-ganti Ustaz Audi Mercedes Mercedes BMW apalah berlambak di rumah dia Adakah semua ini menunjukkan bahawa Allah sayang dia ataukah sebaliknya Para ulama mengatakan kalau kita nampak Seseorang melaksanakan maksiat Bahkan dia tertagih untuk melaksanakan maksiat Dia bukan cuma melaksanakan maksiat satu dua kali tuan-tuan tapi dia memang ketagih kepada maksiat itu Dah tak boleh lepas daripada maksiat tersebut Pada masa yang sama hidup dia Makmur sentosa Hidup dia sejahtera Hidup sehat dan lain sebagainya Sebenarnya dia berada dalam istidraj Dia berada dalam istidraj Istidraj adalah satu apa namanya ujian daripada Allah Subhanahu wa taala untuk membiarkan orang tersebut tidak merasa diuji Agar dia terus lupa kepada Allah Dan tak ada siapa yang akan mengembalikan dia kepada Allah Subhanahu ta'ala Akhirnya satu hari nanti dia akan mati dalam keadaan yang paling teruk Su'ul khatimah Dan terus masuk ke dalam neraka tanpa hisap Nah ini palang, apa namanya perkara yang paling ditakuti oleh apa namanya para orang-orang yang kenal dengan Allah Subhanahu wa taala. Justru selagi mana kita masih mendapat teguran daripada Allah itu pertanda kita masih ada harapan dan kedudukan di sisi Allah Subhanahu wa taala. Kita bersyukur Allah masih mengingatkan kita. Kita bersyukur Allah masih nak sudi menegur kita. Dan teguran Allah Subhanahu wa taala bentuk dia pelbagai tuan-tuan, ada yang dalam bentuk penyakit, ada yang dalam bentuk ditarik nikmat ada yang dalam bentuk kehilangan orang yang kita sayang Itu semua adalah teguran-teguran daripada Allah SWT Yang bertujuan untuk menarik kita semula Kepada Allah SWT dan mengingatkan kita semula Bahawa kita perlu untuk kembali kepada Allah Nah justru para ulama yang kenal Allah subhanahu wa ta'ala Mereka suka dan bergembira Apabila mendapat teguran tersebut Ada lagi Sekali lagi berkenaan dengan ulama yang saya sebutkan tadi Fudail Ibn Iyal tuan -tuan. Beliau sekali lagi ulama yang sangat besar Salah seorang guru daripada Imam Syafi'i Satu ketika dia balik ke rumah tuan -tuan. Dia balik ke rumah Tiba-tiba di rumahnya Isteri beliau berkata Wahai abang Hari ini kita tak ada beras untuk dimasak Habislah beras kita dah tak ada apa-apa yang boleh dimakan Hari ini juga elektrik putus Zaman dulu tak ada elektrik lah Minyak untuk pelita kita pun tak ada dah habis lah Makan tak ada Lampu pun tak ada Kalau kita sudah stres tu tuan-tuan Betul tak? Apalah stres dah hidup macam ni Tapi apa yang berlaku kepada Fudal Ibn Iyad Beliau, berkata, malah, beliau malah berkata Masya Allah Apalah amalan yang telah saya buat ini sehingga Allah malah membuat saya memperlakukan saya seperti hamba-hamba yang disayang olehnya. Jadi apalah apa kira-kira amalan yang pernah saya buat sehingga Allah memperlakukan saya macam orang yang dicintainya. Dia merasa macam saya ni tak layak dapat kedudukan macam ni. Kedudukan yang macam ni tak ada beras di rumah, tak ada elektrik di rumah, tak ada air di rumah. Itu hanya wali-wali Allah saja yang boleh buat macam tu. Para nabi dan rasul tu hidup macam tu. Saya ni apalah amalan yang boleh saya buat sampai dapat kedudukan macam ni. Tengok mindset kita berbeza tuan-tuan ya. Mindset kita berbeza. Nah, pada masa yang sama juga para ulama kita selalu mengingatkan tanda seseorang dicintai oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala, tanda seseorang ni darjat dia tinggi di sisi Allah Subhanahu Wa Ta'ala setiap kali dia ingin melakukan maksiat selalu saja ada selalu saja pintu-pintu melaksanakan maksiat itu dihalang oleh Allah Subhanahu wa taala. Ini tanda tinggi tuan-tuan darjat dia. Jadi kadang kita sebagai seorang manusia kan adalah keinginan melakukan maksiat adalah macam orang-orang sana apalagi kita masih muda kan atau kita masih tengok eh kawan saya boleh dia boleh pun buat macam tu Kadang kita pun ada keinginan untuk melakukan perbuatan-perbuatan tersebut. Nah, kalau kita masih disayang oleh Allah Subhanahu wa taala, tanda kita masih disayang oleh Allah Subhanahu wa taala adalah setiap kali kita ada keinginan untuk melakukan maksiat, semua pintu-pintu seolah-olah tertutup bagi kita. Baru kita nak keluar rumah tiba-tiba hujan lebat, cancel, betul tak? Baru kita nak naik kereta, kereta pun tak boleh jalan, tak ada minyak misalkan, cancel. Baru kita nak keluar, ada saja perkara-perkara yang membuat kita, yang membantutkan niat kita tersebut. Ini tandanya apa tuan-tuan? Tanda kita disayang oleh Allah Subhanahu SWT. Kalau kita nampak ada keinginan melakukan maksiat, ataupun keinginan untuk melakukan perkara yang Allah tak suka, tiba-tiba semua peluang tertutup di depan kita tanda kita masih disayang oleh Allah Subhanahu wa taala tanda kita masih disayang oleh Allah Subhanahu wa taala sebaliknya orang yang dibenci oleh Allah Subhanahu wa taala adalah setiap kali dia dia melakukan nak melakukan maksiat semua senang untuk dia semua terbuka lebar di depan dia baru nak keluar rumah ada kawan katakan jom Tumpang dengan aku naik kereta terus jalan Yang semula keluar duit tak ada keluar duit Semua dimudahkan Semua urusan untuk melakukan maksiat itu seolah-olah mudah untuk dia Nah ini tanda bahawa dia adalah hamba yang dibenci oleh Allah Subhanahu SWT Justru ada seorang ulama besar tuan-tuan bernama Abu Sulaiman Ad-Darani Abu Sulaiman Ad-Darani adalah seorang ulama apa namanya kalangan ahli tasawuf dan tabi'in di Syam di Damsyik sana beliau pernah mengatakan hanu alaihi fa'asauhu walau karumu alaihi lamana'ahum minha beliau mengatakan tengok orang-orang yang bermaksiat tu mereka memang sangat hina di sisi Allah oleh karena mereka hina di sisi Allah Allah mudahkan mereka melakukan maksiat Sekiranya mereka adalah orang-orang yang mulia di sisi Allah Allah akan halang mereka daripada melakukan maksiat Jadi kadang-kadang tuan-tuan kita rasa macam tu Nak keluar melakukan maksiat atau perkara-perkara yang dilarang oleh Allah Ada saja yang menghalang kita Kita kena bersyukur Alhamdulillah Allah halang saya Ini menunjukkan bahawa saya ada kedudukan tinggi Di sisi Allah subhanahu wa ta'ala Kita baru nak keluar rumah hujan lebat Kita katakan Alhamdulillah Allah telah halangi saya Daripada melakukan perkara yang dilarang tersebut Betul tak? Tapi pada masa yang sama Kalau kita merasa semua perkara dimudahkan Untuk kita melakukan perkara maksiat Kita kena hati-hati Jangan-jangan kita sudah mula dijauhkan daripada Allah Subhanahu wa taala. Sekarang ni tuan-tuan melakukan maksiat semua senang. Sekarang perkara zaman sekarang ni melakukan maksiat semakin hari semakin senang. Melakukan maksiat dulu orang nak melakukan maksiat dia kena keluar rumah. Dia kena pergi berjalan berapa kilometer misalkan. Kena drive berapa kilometer Tapi sekarang tak Duduk di dalam rumah pun boleh melakukan maksiat Bahkan tak ada siapa yang nampak apa yang kita lakukan <coughs> Di dalam rumah kita boleh melakukan maksiat Dengan kemudahan internet dan lain sebagainya Tanpa ada siapa yang boleh tahu Melainkan kita dengan Allah SWT Sebenarnya ujian kita pada saat itu tuan-tuan semakin besar Kemudahan teknologi yang Allah bagi Membuat kita mudah melakukan maksiat Pada masa yang sama Allah ingin tengok Adakah kita hamba Allah Yang malu melakukan maksiat di hadapan Allah Ataukah kita sebenarnya hamba manusia Kita sebenarnya tidak ingin melakukan maksiat Karena malu kepada manusia Bukan karena malu kepada Allah SWT pada saat ini ujian semakin besar Pada saat ini Kedudukan kita tengah berada dalam Apa namanya dalam ujian Di hadapan Allah subhanahu wa ta'ala Allah seolah-olah tengok Sekarang aku mudahkan buat maksiat Aku nak tengok Engkau berani atau tak berani Kalau engkau Nampak macam Tak ada sesiapa yang nampak Lalu malu melakukan maksiat maknanya kita tinggi di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Maknanya kita merasa bahwa Allah begitu tinggi di dalam hati kita menunjukkan bahwa kita pun tinggi di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Pada masa yang sama kalau kita nampak di hadapan manusia menjadi orang yang baik-baik saja di hadapan orang ramai nampak macam soleh-soleh saja di hadapan orang ramai macam orang alim Tak banyak cakap, tak banyak buat Perkara yang buruk dan lain sebagainya Tapi apabila kita bersendirian Masya Allah kita lebih teruk daripada syaitan dan iblis Menunjukkan bahawa kita ni Menganggap Allah begitu rendah di hadapan kita Kita menganggap bahawa manusia Lebih berhak untuk kita rasa malu Kita segan kepada manusia lebih besar Daripada kita segan kepada Allah Subhanahu SWT ini menunjukkan bahawa kita rasa macam Allah ni kecil saja Manusia lebih besar daripada Allah Menunjukkan kedudukan kita sangat rendah di sisi Allah Subhanahu SWT Justru para ulama ada satu kaedah juga bagi Ulama membagi satu kaedah Apa dia? Siapa yang ingin tahu kedudukan dirinya di sisi Allah Maka perhatikanlah kedudukan Allah di dalam hatinya jelas ke tak jelas ni tuan-tuan. Siapa yang ingin tahu kedudukan kita di sisi Allah tinggi ke atau rendah? Cuba perhatikan kedudukan Allah di hati kita tinggi ke rendah? Sama. Allah memperlakukan kita seperti mana kita memperlakukan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Kalau kita merasa macam Allah ni saya seganlah kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Saya malu kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Walaupun tak ada siapa yang nampak tapi saya segan kepada Allah. Saya malu melakukan maksiat ni. Saya malu melakukan ni. Kenapa? Malu kepada Allah Subhanahu Wa Taala maknanya Allah tinggi di dalam hati kita pada masa yang sama kita pun tinggi di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Oh berkenaan dengan perkara ni tuan-tuan saya pun teringat satu kisah yang lain iaitu ber berkaitan dengan seorang perempuan seorang perempuan di zaman Sayyidina Umar Ibn Khattab radhiyallahu anhu. Jadi di zaman Sayyidina Umar, Sayyidina Umar ini terkenal sebagai seorang khalifah yang sangat berjaya. Beliau khalifah yang sangat perkasa pertama sebab beliau mampu meruntuhkan dua empire atau superpower di dunia pada zaman itu yaitu kerajaan Rom dan kerajaan Parsi. Kerajaan Rom tuan-tuan pada zaman tu macam Amerika pada hari ini. Superpower. Dan Parsi pada zaman tu macam kerajaan Rusia pada hari ini. Pada hari ini kita ada superpower berapa ni tuan-tuan? Ada Amerika, ada Rusia, ada China, betul tak? Ini adalah superpower pada hari ini. Pada zaman ni mereka sangat kuat dari aspek politik, mereka sangat kuat dari aspek militer. Ketenteraan mereka sangat kuat daripada aspek apa namanya ekonomi ya tak? ini yang berlaku pada hari ini pada zaman Sayyidina Umar selepas baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam meninggal dunia superpower pada zaman itu adalah Rom di barat kerajaan Rom Romawi dan juga kerajaan Parsi di timur di dunia pada zaman itu semua berada sama ada di bawah jajahan-jajahan Rom ataupun berada di bawah jajahan Parsi. Lalu tiba-tiba kaum muslimin yang sangat miskin pada zaman itu tuan-tuan kan, bangsa Arab bangsa yang miskin. Mereka tak punya ekonomi kuat. Mereka tak punya ketenteraan yang kuat. Mereka hidup di padang pasir. Nak cari air pun susah. Jangan nak pikir nak cari senjata Air pun susah Betul tak? Mereka tak ada Kekuatan ekonomi Mereka tidak dipertimbangkan Dan diperhitungkan oleh dunia pada zaman itu Akan tetapi dengan Di bawah kepimpinan Sayyidina Umar Ibn Khattab Mereka berjaya Meruntuhkan dua empire ni sekaligus Jadi bukan satu saja Dikalahkan oleh Sayyidina Umar Tak dua-dua sekali dikalahkan oleh Sayyidina Umar dalam masa berapa lama tuan-tuan Sayyidina Umar hanya berkuasa 10 tahun saja bayangkan kalau Allah nak bagi apa namanya kekuatan kepada seorang pemimpin Islam Allah boleh rubah keadaan umat Islam dari keadaan yang paling rendah kepada kerajaan kepada keadaan yang paling tinggi menjadi satu superpower di dunia tak perlu beratus-ratus tahun Sepuluh tahun cukup Amerika tuan-tuan dia boleh mencapai Apa namanya uh, Kedudukan sebagai superpower perlu berapa tahun Ratusan tahun Ratus dua Seratus hampir dua ratus tahun Dia boleh sampai kepada darjat Superpower Satu kedudukan yang tinggi yang hebat tu Allah boleh bagi umat Islam hanya 10 tahun saja Bahkan kurang daripada 10 tahun Allah boleh bagi. Syaratnya adalah kita punya apa namanya? kualiti sama ada pemimpin dan rakyat dua-dua taat kepada Allah Subhanahu wa taala. Tidak mustahil Allah boleh bagi perkara tersebut. Nah, ceritanya tuan-tuan, Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu selain beliau seorang pemimpin yang sangat hebat yang sangat perkasa Beliau juga adalah seorang yang pemimpin yang sangat peduli dengan rakyatnya. Beliau setiap malam, tuan, -tuan dia akan keluar. Dia Sena Umar ni tak ada istana, dia hanya rumah biasa saja. Pakaian dia pun pakaian yang koyak di sana sini dijahit sendiri, tuan, -tuan. Dia keluar daripada rumah setiap malam untuk memperhatikan keadaan rakyat dia. Dia akan keluar malam-malam ni lepas isyak mungkin sampailah apa sampailah subuh dia akan keluar dia akan dengarkan macam mana keadaan rakyat dia jadi dia pergi satu-satu ke rumah ni dia buka dia akan tengok kalau seorang ni perlukan bahan bantuan dia akan bawa sendiri kadang dia angkat sendiri karung guni berisi gandum atau bawa kepada orang yang memerlukan pada satu malam tuan Ini berlaku setiap malam Ini berlaku setiap malam Sebab Sayyidina Umar sangat takut Satu hari nanti Allah akan tanya dia Wahai Umar Awak telah dibagi dibagi satu peluang dan amanah besar yaitu memimpin rakyat dan menjaga kesejahteraan rakyat Kalau ada satu orang saja mengadu kepada Allah Ini yang ditakuti oleh Sayyidina Umar Beliau sangat takut kalau ada satu orang saja mengadu kepada Allah bahwa keadaan dia tidak dijaga dengan baik atau tidak dipedulikan oleh Sayyidina Umar. Pada satu malam tentuan tuan Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu beliau selepas apa namanya? mengamati keadaan rakyat, beliau nak berehat di hujung malam. Beliau pun bersandar di sebuah dinding satu rumah. Di dinding satu rumah. Apabila beliau tengah bersandar Tiba-tiba beliau mendengar suara Seorang perempuan di dalam rumah ni Seorang perempuan muda tuan -tuan, Masih muda perempuan ni Dengar suara dia Dan seorang ibunya Jadi terdengar perbincangan Antara seorang perempuan Dengan ibu dia yang sudah tua Ibu dia berkata kepada anaknya Wahai anakku Campur Madu, eh, campur susu yang awak akan jual esok pagi dengan air agar lagi banyak. Jadi apa namanya keluarga ni adalah keluarga penjual susu tuan-tuan, penjual susu. Jadi kata ibu dia, kalau awak campur air dengan susu akan nambah banyak kan? Nanti untung kita lagi banyak. Nah, ini satu bentuk penipuan lah dalam jual beli kan. Jadi bukan susu asli lagi Susu campur air Nah ibu ni Ibu ni berkata kepada anaknya Campur air tu Dengan susu agar kita Agar susu tersebut banyak dan kita untung Lebih banyak esok hari Apa kata anak dia Dia katakan wahai ibu Perkara ni dilarang Oleh Khalifah Umar Ibn Khattab Jadi Sayyidina Umar ni dia perhatikan betul ekonomi dan apa namanya market pasaran ni tuan-tuan. Dia selalu halang orang yang tidak memiliki kejujuran, bahkan dia halang orang yang tidak tahu halal haram untuk berniaga di pasar. Wah, ini berbeza pada zaman sekarang. Dulu polisi Sayyidina Umar adalah orang yang berniaga di pasar wajib tahu halal haram. Fik berkenaan dengan muamalat ni mesti dia tahu apa itu riba, apa tu apa namanya penipuan, apa tu semua perkara-perkara yang diharamkan dalam fik kita ni wajib diketahui oleh seorang peniaga baru dia qualified untuk apa namanya berniaga di pasar. Nah, kata anak tersebut, ibu Sayyidina Umar, khalifah kita melarang kita menipu dalam perniagaan macam ni. Jadi Mencampur air dengan susu ni adalah satu penipuan. Umar telah melarang perkara tu. Apa kata ibu dia? Ibu dia katakan, "Ala, Umar ni tak tahu pun." Ya tak. "Umar ni tak tahu awak campur air dengan susu ni padahal Sayyidina Umar tengah dengar dia di tepi rumah dia. Dia ingat Sayyidina Umar tengah tidurlah pukul 3 malam ni tidur di rumah dia." Awak campur sekarang Umar tak akan tahu lah Dia tak akan tahu Apa jawapan anak perempuan tersebut Dia katakan wahai ibu Kalaupun Umar tak tahu Tapi Allah tahu Masya Allah dia jawab macam tu. Kalaupun Umar tak tahu Tapi Allah tahu Apabila mendengar ucapan perempuan tersebut Sayyidina Umar sangat terkesan dengan jawapan dia tuan-tuan dia rasa macam masya Allah hebat ni perempuan ni, anak apa namanya, perempuan muda ni sangat hebat, takut kepada Allah subhanahu wa taala, melebihi takut dia kepada khalifah, melebihi takut dia kepada manusia ni yang kita nak cari ini betul tak? Ini yang kita nak cari tadi kita katakan apa? Kalau kita nak tahu kedudukan kita di sisi Allah, tengok kedudukan Allah di sisi kita. Kalau kita menganggap Allah ni tinggi kita merasa segan dan takut kepada Allah maknanya kita ni pun berada dalam kedudukan yang tinggi di sisi Allah Subhanahu wa taala. Dan perempuan ni menurut Sayyidina Umar mestilah orang yang kedudukannya tinggi di sisi Allah Subhanahu wa taala. Oleh yang demikian tuan-tuan, Umar segera balik ke rumah. Dia kumpul anak-anaknya yang laki-laki ini, kumpul anak-anak dia, dia katakan apa wahai anak-anakku? Siapa yang nak kahwin? Siapa yang nak kahwin? Saya jumpa seorang perempuan yang kualiti dia sangat bagus. Kata Sayyidina Umar, wallahi kalau saya masih ada kekuatan untuk kahwin, saya sendiri yang kahwin. Boleh tak tuan-tuan ni? Kalau mengikut apa kaedah Sayyidina Umar, nampak saja perempuan yang kualiti macam ni ambil tuan-tuan. Ambil peluang jangan lepaskan bukan untuk tuan-tuan lah Untuk anak-anak kita betul tak Anak-anak kita cari menantu yang macam ni Jangan jangan pula ada yang keluar balik ke rumah ustaz kata macam tu ha, Dia tambah satu pula isteri Nanti saya kena salah pula Kita cari untuk anak kita Nah Syedna Umar kemudian panggil anak-anak dia Dia katakan siapa yang nak kahwin Siapa yang berminat nak kahwin Wallahi kalau saya masih ada kekuatan untuk kawin Saya sendiri yang kawin Sena Umar ada anak Apa namanya Berapa orang laki-laki Yang satu katakan Ayah saya sudah kawin uh, Sekarang ni macam cukup lah Satu pun dah cukup dah uh, Nak layan satu ni pun susah lah Nak tambah lagi saya tak berani Ada satu kemudian anak dia yang belum kawin Ada satu orang yang dia katakan hai ayah saya bersedia untuk menikah. Lalu segera Sayyidina Umar datang meminang perempuan tersebut dan kawinkan dengan anak laki-laki beliau ini. Daripada perkawinan tersebut tuan-tuan lahir seorang perempuan. Daripada seorang perempuan ini kemudian besar menikah dengan Abdul Aziz bin Marwan. Dia adalah seorang gubernur Madinah pada zaman itu juga orang saleh. Dari kelahiran daripada perkawinan perempuan ini dengan Abdul Aziz lahir seorang khalifah yang terkenal bernama Umar bin Abdul Aziz. Tonton kenal tak Umar bin Abdul Aziz? Umar bin Abdul Aziz adalah khalifah yang sangat saleh. Khalifah yang sangat berjaya. Pada zaman Khalifah Umar bin Abdul Aziz tak ada orang miskin yang bersedia menerima zakat. Pada zaman dia tak ada orang yang bersedia terima zakat. Semua kata kami dah kaya dah. Umar telah membuat kami kaya. Bayangkan hebat tak? Semua kemiskinan berjaya dihapuskan pada zaman Umar bin Abdul Aziz. Pada masa yang sama beliau juga orang yang sangat saleh, sangat alim, banyak ilmu, bahkan ramai para ulama yang datang belajar dengan Umar bin Abdul Aziz. Dari sini kita nampak tuan-tuan Seorang yang besar Seorang yang mulia Seorang yang hebat Lahir daripada ibu bapa yang hebat Betul tak? Seorang yang saleh Lahir daripada baka yang saleh Itu sebabnya Umar bin Abdul Aziz Lahir menjadi orang yang sangat saleh Kenapa? Sebab ibu bapa dia orang yang saleh Keturunan dia keturunan saleh mula daripada Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu hingga daripada daripada belah ibu dia yang sangat takut kepada Allah Subhanahu wa taala sampailah kepada Umar bin Abdul Aziz orang yang sangat hebat dan orang yang sangat mulia di sisi Allah Subhanahu wa taala. Nah, oleh yang demikian tuan-tuan dan puan-puan sekalian, sekali lagi saya nak ingatkan kepada apa diri saya dan tuan-tuan sekalian, mari kita besarkan Allah Subhanahu wa taala. Mari kita apa namanya? tempatkan Allah Subhanahu wa taala pada tempat yang sepatutnya. Allah Subhanahu wa taala selalu mengawasi kita. Allah Subhanahu wa taala selalu memperhatikan kita dan bahkan salah satu nama daripada nama-nama Allah Subhanahu wa taala adalah Al Khabir. Nanti kita akan sampai tuan, -tuan dalam perbincangan kita berkenaan dengan Asmaul Husna apa namanya perbahasan berkenaan dengan apa makna al khabir? Apa makna al khabir? Khabir maknanya adalah Allah tahu perkara yang paling halus sekalipun dalam diri kita, dalam amalan kita. Kita boleh menipu orang lain. Kita boleh kata saya melaksanakan perkara ni ikhlas. Karena Allah subhanahu wa ta'ala Tapi Allah yang maha khabir Tahu sama ada awak ikhlas Ataupun tidak ikhlas Sama ada awak ni sebenarnya mengharapkan perkara lain Ataupun mengharapkan Allah subhanahu wa ta'ala Jadi perkara yang macam ni Yang sangat halus Allah tahu Dan semua itu akan kemudian di apa namanya dihisab oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan syaitan ni pandai, iblis ni pandai. Beliau tahu, iblis ni tahu bagaimana cara memesongkan kita. Semula ada orang yang ikhlas pada langkah pertama, iblis boleh pesongkan dia kepada perkara yang lain pada langkah yang kedua hebat nih berkenaan dengan karani saya peringat lagu cerita tuan -tuan. banyak cerita pada malam hari ini boleh kita boleh nih jadi ada sebuah kisah tuan -tuan, disebutkan oleh Imam Al-Ghazali dalam Ihya ada seorang laki-laki dia nampak di dalam di kampung dia ada sebuah pokok yang selalu disembah oleh orang ramai ini orang musyrik apa namanya orang-orang yang sembah pokok ni zaman sekarang pun masih banyak di kawasan-kawasan yang jahil yang jauh daripada ulama dan lain sebagainya datang ke pokok minta-minta ke pokok buat persembahan penamanya kepada pokok dan lain sebagainya banyak sampai hari ini juga. Nah kata Imam Ghazali satu ketika ada seorang laki-laki nampak pokok tersebut dia pun berkata dia pun ambil kapak dia tuan-tuan dia pergi ingin menebang pokok itu ikhlas karena Allah Subhanahu wa taala jadi sudah niat dia adalah ni pokok telah menyesatkan orang ramai. Justru saya akan tebang dia. Apa niat dia? Karena Allah Subhanahu wa taala. Dia pun berjalan. Di tengah jalan iblis menampilkan diri dia. Menjadi seorang manusia. Dia lalu berkata, "Wahai manusia, awak nak pergi mana?" Dia katakan, "Saya nak tebang pokok tu." Pokok ni telah menyesatkan orang ramai, orang kampung banyak musyrik kerana dia. Kata iblis tersebut, jangan awak tebang dia. Kenapa tak boleh? Kalau awak nak tebang dia, awak kena berhadapan dengan saya. Langkahi dulu mayat saya, istilah istilah kita. Awak kena kalahkan saya dulu baru awak boleh tebang pokok itu. Kata orang tersebut, okey, terus berkelahi dua-dua orang ni, tuan-tuan. Karena apa namanya orang tersebut niatnya ikhlas kerana Allah Subhanahu Wa Taala dia boleh kalahkan iblis tu. Dia sudah injak iblis tersebut tinggal nak pancung saja kepala dia dengan kapak tu. Tiba-tiba iblis berkata tunggu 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 sekejap. Tunggu sekejap. Awak tak payah bunuh saya. Apa yang awak lakukan adalah macam ni saja. Daripada awak tebang pokok tu Apa kata Saya bagi awak duit Satu dinar emas Setiap kali awak solat Jadi awak balik ke rumah Awak solat Setiap kali solat Lepas solat awak singkap Di bawah sejadah mesti ada duit di situ Itu adalah duit daripada saya Itu lebih baik daripada awak potong pokok ni Kenapa? Kalau awak tebang pokok ni saya boleh pilih pokok yang lain untuk menyesatkan manusia. Ya tak? Awak potong tebang pokok ni saya boleh pilih pokok-pokok mana-mana lain, banyak lagi saya boleh pilih. Jadi daripada awak tebang pokok ni lagi bagus awak kumpul duit, lepas duit tu awak boleh guna untuk bersedekah, awak boleh guna untuk berdakwah, oleh awak boleh guna untuk perkara-perkara lain, membantu orang susah dan lain sebagainya dan memberikan pendidikan free kepada masyarakat di kampung ini agar mereka tidak jahil lagi dengan demikian mereka tidak akan menyembah pokok pandai tak nasihat iblis tu pandai tuan tuan dia boleh ajarkan kalau awak tebang ni saya boleh cari pilih yang lain saya boleh sesatkan manusia tapi kalau awak guna duit awak boleh bina sekolah dengan sekolah tu awak boleh kasih pendidikan free dan dengan pendidikan free ni awak boleh Didik agar manusia tidak menyembah pokok lagi Saya boleh sikit lagi tuan-tuan ya Orang tu pun fikir Ya bagus juga ni idea ni Dia pun lepaskan iblis Dia lalu solat Lepas solat dia singkap sejadah Betul ada duit tuan-tuan Hari pertama Hari kedua dia solat lagi Dia singkap ada duit lagi Dia ambil lagi Hari ketiga dia solat Dia singkap sejadah dah tak ada duit lagi dia kata kurang aja iblis menipu saya. Dia pun ambil lagi kapak dia tuan-tuan. Dia pergi lagi ingin menebang pokok tersebut. Di tengah jalan dia jumpa dengan iblis lagi. Iblis berjumpa manusia berupa manusia lagi dia kata, "Awak nak pergi mana?" "Saya nak tebang pokok tersebut." Kata iblis, "Awak kena kalahkan saya dulu." Kata orang tu, "Tak apa, dulu pernah saya kalahkan awak, saya pun sekarang berani." Dia kelahi lagi tuan-tuan, tapi kali ini iblis yang menang orang tersebut yang kalah. Orang tu pun berkata, "Wahai iblis, kenapa kali pertama saya menang tapi sekarang saya kalah?" Apa kata iblis, tuan-tuan? "Kali pertama awak menang sebab awak nak menebang pokok tu ikhlas karena Allah Subhanahu wa taala. Kali kedua awak kalah sebab awak nak tebang pokok tu karena tak jumpa duit di bawah sejadah, betul tak? Karena tak jumpa duit di bawah sejadah karena duit bukan karena Allah Subhanahu wa taala. Itu sebabnya engkau kalah pada hari ini. Nah, pengajaran daripada kisah tersebut adalah dengan ikhlas kita akan kuat mampu mengalahkan segala godaan-godaan dunia tapi dengan apa namanya kurang ikhlas atau perkara yang bukan karena Allah Subhanahu wa taala semua aktiviti kita tidak ada kekuatannya. Allah tidak akan memberkati aktiviti dan juga apa yang kita lakukan sekiranya tidak disulami dengan ikhlas dan karena menghendaki rida Allah semata. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan kita taufik dan hidayah dan memberikan kita kekuatan untuk istiqamah, menuntut ilmu dan juga beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.